Nur Hashima, Afnan Aidil, Adam Akil, Al Mustafa, Muhammad Amru. Kenapa Amru tak datang, cikgu? Assalamualaikum. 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 Puan. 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 Saya Cikgu Fatin ni. Suatu hari. Assalamualaikum. Ni Puan Zah ke? Puan boleh saya masuk? Saya Cikgu Amru. Aku mahu ke sekolah. Mak saya tak boleh dengar dan bercakap. Saya sayang keluarga saya. Amru, cikgu faham. Tapi kamu tetap kena datang sekolah, ya? Ibu saya kata, terima kasih sudi datang ke sini. Mana ayah awak, Amru? Itu ayah saya. Oh, ayah awak. Walaupun cacat, ayah saya rajin. Masih aku. Muhammad Ashraf Iman. Saya, cikgu. Muhammad Imran. Saya, cikgu. Muhammad Ashraf. Liana. Saya, cikgu. Amru. Saya, cikgu. Bagus Amru hari ini datang sekolah. Okey, kelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, nanti kita akan buat sama-sama lembar yang cikgu bagi ni. Okey, tengok dulu, pegang dulu. Cikgu Ateng. Ya? Ya. Okey, oh. Nanti kat sini kamu tulis nama tau. Ya. Bagus kamu, pandai. Saya mendapat nombor satu dalam kelas. Itulah saya, Amru, anak yang baik lagi cerdik.